Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa yang sidang media pada hari ini lebih kepada kita nak cerita bagaimana satu kematian lelaki Melayu yang merupakan bekas tenaga pengajar di sebuah tahfiz. Beliau merupakan seorang hafiz 30 juzuk dan beliau sekarang dah berhenti kerja, kemudian dia mula melakukan sikit perniagaan. Apa yang membezakan kes-kes ni dengan kes yang lain? Ini pertama kali dalam sejarah MHO terima Cik Muhammad Izzat arwah ni telah ditipu, tapi kali ini bukan untuk penipuan sindiket pekerjaan, tetapi dia ditipu ketika dia ditawarkan satu peluang perniagaan untuk distribute barang-barang spare part. Jadi dia bagi tahu dekat dengan isteri dia 3 hari dia nak pergi ke Bangkok nak ambil barang, tetapi kemudian dia dibawa ke daripada Bangkok, dia telah ditipu hingga dia akhirnya dibawa, dia telah masuk ke ditipu untuk masuk ke Tai Chilek melalui Chiang Rai di sebelah utara Thailand lah. Dia masuk ke Tai Chilek, sampai ke Tai Chilek baru dia tahu yang ada cerita pemerdagangan manusia. Poin yang pertama saya nak bagi tahu di sini adalah bermaksud ada juga pihak yang tak tahu masalah pemerdagangan manusia ni. Saya nak minta kepada semua rakan-rakan ya, tolong kongsi video ni ya. Tolong kongsi kepada video ni, ceritakan bahawa kepada kawan-kawan, kepada rakan-rakan, saudara mara, tolong berhati-hati ada masalah pemerdagangan manusia. Penipuan ni boleh datang dengan macam cara. Ada dia datang boleh ditipu oleh kawan. Ada kawan ajak pergi melancong lah. Ada kawan yang mungkin ditipu, ada dia pergi untuk peluang perniagaan lah. Ada yang ditipu kerana teman wanita nak jumpa di sana kah, whatever lah, saya pun tak pasti. Sebab modus operandi dia macam-macam, dia orang ni licik. The idea adalah dia nak bawa kepada, nak bawa semua pergi ke Myanmar untuk mereka perdagangkan mereka ni. Macam kes Cik Muhammad Izzat ni, arwah ni, dia ditipu untuk jual spare part, untuk dapatkan barang spare part untuk daripada supplier. Jadi kalau benda ni boleh berlaku pada siapa-siapa pun boleh berlaku. Kita tak boleh nampak pada remaja, pada mana-mana orang boleh berlaku, boleh kena tipu. Dan bila dia tipu, risikonya akan sampai ke Miawadi ke, di Tai Chilek ke, di Myanmar ke. Usaha nak menyelamat tu memang ada, tetapi kita hari ni sangat terkejut kerana kita ingat apabila dah sampai ke peringkat immigration maka itu tempat yang selamat. Malangnya apa yang kita dapat maklumat ni sungguh menyedihkan kerana tidak, arwah telah meninggal dunia atas alasan berlaku serangan jantung. Kita tak pasti sama ada betul ke tak betul ke. Sebab itu kita minta kerajaan tolonglah kita kali ini untuk dapatkan laporan postmortem yang tepat supaya kita tahu sama ada benar-benar kematian ini daripada serangan jantung atau potolik. Kerana ini kita nak tentukan lepas ni kalau aktiviti penyelamatan kita nak bawa pergi mana, nak bawa pergi immigration Myanmar atau nak bawa keluar terus. Kita perlu cari maklumat adakah selamat untuk kita serahkan mangsa-mangsa yang berjaya selamat ke immigration Myanmar. Itu soalan yang kita nak tanya hari ini, dan kita minta kerajaan tolong bantu kita untuk dapatkan laporan postmortem bagi kita untuk dapat plan tindakan apa yang kita dapat lakukan. Terima kasih banyak-banyak.